JP Morgan semak naik penarafan terhadap Malaysia daripada underweight kepada neutral selepas hampir 6 tahun. Prestasi itu didorong pembaharuan dasar-dasar negara, pelaburan pusat data serta pembangunan infrastruktur. Jelas Ketua Strategi Ikuti JP Morgan Asia Pacific, Rajiv Batra, Malaysia tunjukkan tahap kemajuan memberangsangkan. Ia melibatkan pertumbuhan KDNK cecah 4.2% suku pertama tahun ini. Pertumbuhan pendapatannya pula hampir capai 10 hingga 11% yang disifatkan sebagai peningkatan mengejutkan. Menerusi wawancara bersama CNBC, beliau beri kredit kepada Malaysia atas prestasi ekonomi positif tersebut dan naikkan penarafan kepada neutral. Rajiv turut mengetengahkan tindakan Malaysia ambil langkah berani dalam penyasaran subsidi termasuk diesel untuk pastikan hanya golongan benar-benar memerlukan diberi bantuan tunai bulanan. Rakyat sedar penjimatan wang daripada subsidi itu akan dimanfaat sepenuhnya bagi tujuan ekonomi lebih produktif.